اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تشاءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله Wa khairal hadi hadi Muhammad wa sharral umur muhdatsatuha wa kull muhdatsatin bidah wa kull bid'atin dalalah amma ba'd muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam ini kita dapat meneruskan kuliah kita membaca kitab yang ditulis oleh seorang ulama yang hebat yang agung dalam kalangan ahli sunnah wal jamaah Iaitulah Al-Imamul Bukhari Rahimahullahu Ta'ala Yang bertajuk Al-Adabul Mufrad Minggu lepas kita tak dapat untuk laksanakan kuliah Disebabkan masing-masing bercuti Tapi Alhamdulillah pada hari ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Azza wa Jalla untuk kita sambung balik kuliah kita. Kita hari ini nak mula dengan bab yang ke-116. Nah, kalau ikut catatan saya kat sini, bab nombor 116. Bab imatatul adha. Bab yang membicarakan berkaitan dengan imatatul adha. Bab menghilangkan kotoran. Bab membuang sesuatu yang membahayakan. Baik. Kata Al-Imamul Bukhari rahimahullah فالدحديث رقم 228 حدثنا ابو عاصم عن ابان ابن سمعه عن ابي الوازع جابر عن ابي برزه الاسلمي قال قلت يا رسول الله دلني على عمل يدخلني الجنه قال amitil adha an tariqin nas. Hadis ni merupakan hadis riwayat Imam Bukhari dalam Al-Adabul Mufrad. Al-Imam Muslim juga meriwayatkan hadis ni dalam kitab dia ah, Sahih Muslim. Maksud hadis ni sahih lah. Baik. Maksudnya Al-Imam Al-Bukhari berkata Abu Asim telah menyampaikan kepada kami daripada Aban bin Sam'ah daripada Abi Al-Wazi' Jabir daripada Abi Barzah Al-Aslami Abu Barzah Al-Aslami merupakan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hebat Abu Barzah ni dia ada keistimewaan dia yang mana kalau tuan-tuan tengok dalam kitab-kitab yang membicarakan berkaitan dengan manaqibus sahabah Abu Barzah ni dia ada keistimewaan. Ya? Dia ni sahabat yang orang kata apa terlibat dalam peperangan. Terlibat dalam peperangan yang mana dia ni bukan calang-calang lah. Bukan calang-calang. Dia terlibat dalam peperangan mempertahankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Jadi bila dia datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia tanya soalan apa? Dia kata, Ya Rasulullah. Dia kata, Wahai Rasulullah, Dullani ala amal. Ya Rasulullah, Tolong, Ajar saya. Ya Rasulullah, Tolong tunjukkan kepada saya. Satu amalan, Yang boleh masukkan saya, ke dalam syurga Allah. Ah ha, ini nak bagi tahu bahawasanya Abu Barzah ni seorang yang pernah terlibat dalam peperangan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni memang sayanglah dekat dia ni. Ha nah, Nabi memang sayang dekat dia. Dia masuk Islam juga awal tapi walaupun dia pernah terlibat dalam peperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tetap bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan amalan yang membolehkan dia masuk syurga. Ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kamus hidup para sahabat yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tidak ada sifat ujub dan tidak ada sifat riak. Tidak ada sifat membangga diri. Walaupun mereka ini telah berkorban bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pengorbanan yang tidak boleh untuk ditandingi oleh generasi berikutnya ataupun generasi tabi'in ataupun generasi tabi' tabi'in generasi yang datang selepas daripada mereka betul kita tidak ada sanksi lagi sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam yang berjuang bersama dengan nabi mempunyai keistimewaan yang sangat-sangat hebat mempunyai keistimewaan yang tidak dapat ditandingi oleh orang yang datang kemudian bahkan Bukan kata tidak dapat ditandingi. Tidak dapat juga untuk disaingi. Hampir-hampir pun tak dapat. Bukan kata nak terlebih daripada pengorbanan sahabat. Nak bersaing pun. Nak bagi sama lah kata. Pun tak dapat. Nak bagi sama pun tak tak dapat. Sukar. Sebab apa? Sebab mereka bersama dengan Nabi SAW dalam peperangan. Abu, Barz, Abu Barzah, Abu Barzah Al-Aslami ini memang terlibat dengan Nabi SAW dalam peperangan. Sebahagian daripada mereka telah pun dijamin syurga oleh Nabi SAW. Seperti Al-Asharah Al-Mubashari Nabil Jannah. Sepuluh orang sahabat yang dijamin syurga oleh Nabi SAW. Semisal Abu Bakar, semisal Umar Ibn Al-Khattab, semisal Uthman Ibn Affan, semisal Ali bin Abi Talib, semisal Abdul Rahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid, Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Ini semua sahabat-sahabat yang telah dijamin syurga oleh Nabi. Kita ambil satu contohlah. Yang mana Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika mana dia ditegur oleh seorang badui di zaman pemerintahan dia. Saya selalu cerita benda ni. Yang mana seorang badui datang jumpa Umar dia kata, wahai Omar, wahai Amirul Mukminin, jaga kebajikan anak-anak yatim dan balu-balu yang kehilangan suami disebabkan suami mereka terkorban dalam peperangan yang engkau hantar mereka. Omar kata, kalau aku tak jaga macam mana? Kata badu ini, kalau kau tak jaga tak ada masalah, aku boleh jaga. Tapi hati-hati, aku akan dakwa engkau di hadapan Allah Azza wa Jalla. Aku akan dakwa engkau di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti Umar menangis sehingga basah janggutnya. Bahkan dalam riwayat Umar ni ketika dia memerintah muka dia tak pernah bersih daripada celak yang hitam ni. Pipi dia hitam-hitam ni sebab celak dia gugur disebabkan dia menangis banyak. Walaupun dia ni dijamin syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa tak percaya dengan Rasulullah di kalangan orang-orang Islam ni di kalangan orang-orang Islam ni mana ada yang tak percaya dengan Rasulullah kan percayalah dengan Rasulullah mestilah percaya sebab kita beriman dengan Rasulullah tapi adakah dia tak yakin dia masuk syurga kerana dia tahu sifat ahli syurga sentiasa muhasabah diri sifat ahli syurga sentiasa koreksi diri cari kelemahan untuk diperbaiki menerima teguran daripada orang lain tidak mengangkat diri tidak sombong, tidak memperlekehkan orang lain. Jadi, ini semua sifat para sahabat. Abu Barzah ni terlibat dalam peperangan banyak dengan Nabi SAW. Antara antara yang disebutkan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab di Al-Isabah, Fitam Yizis Sahabah, dia mengatakan Abu Barzah Al-Aslami, ha? ha? dinukilkan daripada para ulama dinukilkan daripada Abu Umar ibn Abdul Bar dia mengatakan kana islamuhu qadima islamnya dia ni lama dia islam lama maksudnya islam sebelum daripada hijrah dan dia terlibat dalam pembukaan kota Khaibar ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dikhianati oleh orang-orang Yahudi di Khaibar Nabi bawa tentera nak berperang dengan orang Yahudi ni eh, boleh kata orang Yahudi ni daripada dulu sampai sekarang memang bermasalah dengan orang Islam Bukan kata orang Islam yang benci mereka. Tapi mereka yang mencari masalah dengan dengan orang Islam. Bahkan mereka ketika duduk di Eropah pun sebelum daripada mereka berpindah ke uh, Palestin, mereka bermasalah dengan orang-orang Eropah. Ini orang Yahudi. Daripada dulu sampai sekarang memang mencari masalah dengan orang lain. Ketika mana mereka berada di Madinah, mereka mengkhianati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berbaik dengan musuh Nabi walaupun mereka berada di bawah pemerintahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Maka Nabi menghantar tentera bersama dengan Nabi sendiri pergi ke Khaibah. Dan dia terlibat dalam peperangan Khaibah. Dia juga terlibat dalam peperangan pembukaan bukan bukan biasa-biasa ni. Dia terlibat dalam peristiwa pembukaan kota Mekah. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kekuatan tentera untuk membuka kota Mekah pada tahun ke-8 Hijrah, dia ada sekali. Bahkan, dia juga terlibat dalam peperangan Hunain. Ketika mana Nabi SAW lepas berjaya buka kota Mekah, terlibat dalam peperangan peperangan Hunain, dia juga terlibat. Orang yang seperti ini, tuan-tuan dan perempuan, rahmati Allah sekalian, merupakan orang yang banyak jasanya terhadap agama. Orang yang banyak jasa terhadap agama sebab dah terlibat dalam peperangan. Orang yang dah menggunakan tenaganya, menggunakan kekuatannya. Bukan hanya berjihad dengan kata-katanya saja, bukan hanya berjihad dengan hartanya saja. Bahkan dia telah menggadaikan nyawanya, menggadaikan fizikalnya, menggadaikan tubuh badannya untuk dikorbankan. Tapi dia selamatlah. Dia tak terkorban. Cuma kita kena tahulah mentaliti orang pergi perang ni di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersama dengan Nabi pastinya terbayang dalam jiwa mereka terbayang dalam minda mereka mereka inginkan syahadah mereka inginkan mati syahid jadi orang yang seperti ini masih lagi mahu bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang hebat seperti ini masih lagi rasa diri tak cukup untuk beramal ini mentaliti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, berbeza dengan sebahagian daripada ha, ada satu apa tok guru tarikat yang saya pernah jumpa video dia dia ni bukan orang Arab tapi dia boleh cakap Arab sikit-sikit dalam video dia tu cakap Arab dia kata aku ni dalam video dia lah aku ni telah menjadi di antara orang yang dibebaskan daripada neraka aku boleh cakap apa saja malaikat tak tulis malaikat dosa tak tulis malaikat yang tulis dosa ni tak tulis dah Nah ha, tak tulis dah amalan aku. Malaikat yang tulis pahala je tu. Masya Allah. Terkejut kita. Terkejut kita bila disebut macam tu. Sebab apa? Sebab perkataan ini tidak pernah keluar di daripada mulut golongan-golongan yang dinamakan sebagai salafus salih. Orang-orang yang dinamakan sebagai salafus salih sentiasa berhati-hati. Sentiasa takut. Sentiasa ada perasaan tawaduk. Tak pernah rasa diri tu akan selamat daripada daripada neraka daripada dosa. Sebab tu dia tanya Rasulullah dia kata ya Rasulullah dullani ala amalin yudkhiluni aljannah. Ya Rasulullah tolonglah tunjuk kepada saya satu amalan yang boleh memasukkan saya ke dalam syurga. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut pada dia satu amalan yang simple. Apa Nabi sebut? Nabi kata, "Qala amitil adha an tariqin nas." buang kotoran buang segala perkara yang mengganggu daripada jalan-jalan manusia kenapa nabi sebut benda ni ini di antara amalan yang mudah untuk dilaksanakan nabi sebut pada orang yang pergi perang ni nabi sebut pada orang yang dah buat benda besar ni seolah-olah nabi sallallahu alaihi wasallam nak beri isyarat kepada dia dan kepada kita yang membaca hadis ni sekali-kali kamu jangan menghinakan ataupun memandang lekeh amalan walaupun kecil sekecil mana pun amalan seringkas mana pun amalan seringan mana pun amalan jangan sekali-kali kita lekehkan walaupun dengan hanya sekadar kita memberi senyuman sebab itu dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la yahqir أحدكم ahadukum minal ma'rufi shay'a ah. jangan ada auqamakal jangan ada salah seorang daripada kamu ni memperlekehkan amalan walaupun ses walaupun sikit jangan jangan rasa lekeh walau entalqa akhaq biwajha akhaq biwajhin talq walaupun dengan sekadar engkau bertemu dengan sahabat engkau dengan wajah yang ceria wajah senyum wajah ceria ini juga ada kelebihan sebab tu jangan sekali-kali rasa ih eh, benda ni lekeh sangat takkan aku nak buat benda ni eh benda ni ada pahala ke kecil sangat pahalanya jangan kerana di atas perkiraan Allah boleh jadi benda yang kecil dan benda yang ringan itulah yang akan menyelamatkan kita daripada neraka. Sebab perhitungan di hari kiamat nanti ini berdasarkan kepada timbangan. Kan katalah, na'udzubillah, ada satu orang timbang-timbang, sama. Baik dengan buruk dia sama. Adalah satu amalan kecil, amalan yang ringkas. Buang duri daripada jalan. Ha, masukkan amalan tu di atas timbangan amalan baik dia di atas timbangan amalan baik ha berat sikitlah belah baik tu selamat tak dia selamat dia jadi nabi sallallahu alaihi wasallam nak tunjuk pada kita apa saja amalan besar yang kita pernah buat jangan sekali-kali lupakan amalan-amalan yang kecil ni apa saja amalan yang kita pernah laksanakan sebelum ini Jangan sekali-kali lupa untuk ambil kira benda-benda yang simple yang ringkas ini. Walaupun hanya sekadar buang duri di jalan, walaupun hanya sekadar membersihkan jalan, walaupun hanya sekadar buang najis daripada jalan. Itu pun sudah memadai untuk menjadikan kita ni orang baik. Sebab apa? Sebab membuang duri di jalanan, kita dah nampak dah duri tu. Kita dah nampak dah kotoran tu. Dan kita boleh mengelak. Tapi bila kita buang, kita buang bukan untuk kita. Kita buang untuk orang belakang kita. Kita buang untuk orang-orang yang nak lalu esok. Kita buang untuk orang yang nak lalu minggu depan. Jadi dengan kita buang tu, boleh jadi kita menyelamatkan ramai orang. Yang mana kalau kita tak buang, mungkin ada yang langgar atau mabas. Kalau kita tak buang, mungkin ada yang terlanggar, pecah tayar, melambatkan urusan dia. Jadi bila kita buang tu, kita telah memudahkan urusan ramai manusia. Bahkan Al-Imam Al-Iraqi dalam kitab dia Tarhut Tathri ketika menghuraikan hadis berkenaan dengan galakan untuk membuang kotoran daripada jalan, membuang duri daripada jalan, Galakkan daripada Nabi ini, dia kata bukan hanya sekadar buang duri, buang kotoran. Bahkan dia kata, apa saja yang membahayakan, di jalan dan dihilangkan. Contohnya, ada lubang, dia tutup, dia kamboi. Kan dia tutup lubang tu supaya orang tak terbabak, supaya orang tak terjatuh. Itu juga dianggap sebagai amal yang baik. Itu juga dianggap sebagai amal saleh. Kan? Kalau kat Malaysia ni memang ada orang-orang yang dia tak boleh tengok jalan berlubang. Kan? Saya dulu ada tengok satu Facebook, dia pantang tengok jalan berlubang. Yalah ada benda-benda lain yang kadang-kadang dia buat tu saya tak setuju juga. Tapi dalam bab pergi tampal lubang di jalanan ni, saya setuju dengan dia bahkan saya sebut ini merupakan amal saleh dan kalau dia laksanakan itu ikhlas kerana Allah insya Allah dia beroleh pahala. Kerana amalan yang dibuat tu merupakan amalan yang amalan yang disuruh oleh agama. Bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan untuk buang duri, buang kotoran, buang najis daripada jalan, buang perkara yang menghalang orang daripada jalan, secara tidak langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam juga nak beri isyarat pada kita bahawasanya kita ni tak bolehlah buang kotoran di jalan. Tak bolehlah buang benda-benda yang boleh menyusahkan orang di jalan. Tak boleh buat sesuatu yang boleh merosakkan jalan. Tak boleh buat sesuatu yang mengganggu orang di jalan kecuali dengan orang kata apa dengan alasan yang syarak. Tak pasal-pasal kita pergi tahan orang. Pasal apa tahan orang ni? Dia kata biar jam kat sini. Padahal pun. tak boleh. Kecuali kalau penguasa. Kerana ada kepentingan awam di situ. Ha, jadi, benda-benda yang kecil ni kadang-kadang kita tak rasa ia sebagai amal salih. Sebenarnya banyak. Kalau kita belajar hadis, Nabi SAW ajar kita amalan-amalan kecil yang ringan-ringan ni. Kita boleh beramal dengannya dan mendapatkan pahala daripada Allah. Sebab tu saya sebut dulu kan. Belajar hadis ni, dalam pakai selipar pun kita dah beroleh pahala dah. Masuk toilet pun banyak sunnah yang kita boleh praktik. Sebelum masuk kita baca doa nak masuk toilet. Kemudian bila kita nak buang air, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat. Dalam hadis, bila Nabi nak pergi nak nak pergi buang air, Anas akan cari air. Ibnu Mas'ud akan cari air untuk Nabi ataupun batu untuk Nabi beristijmar ataupun beristinja. Ini memberikan isyarat kepada kita sunnahnya bila kita masuk bilik air kita nak buang air, check dulu. Buat preparation dulu. Kan kita tak adalah bawa batu. Tapi checklah kalau tempat tu tak ada paip, check tisu. Ada tisu tak? Kalau tempat tu ada paip, buka sikit paip air tu. Tengok ada air ke tak? Ini merupakan sunnah yang diajar oleh Nabi SAW buat preparation. Buat persediaan sebelum buang air. Taklah bila kita dah buang, dah selambak dalam mangkuk tandas baru kita nak cek air. Tengok-tengok air tak ada. apa jadi? Disaster. Kan? Terpaksa pula lah kena telefon kawan-kawan ha? untuk beli ha? air mineral dan sebagainya. Jadi, uh, itu dalam toilet. Bila kita keluar daripada toilet, Nabi SAW ajar juga. Perkataan gufra anak. Keampunanmu, Ya Allah. Jadi, dalam masuk toilet saja kita dah berjaya untuk amalkan sunnah yang, membo yang membolehkan kita mendapat pahala pakai seliponya, buka seliponya, masuk toiletnya. Jadi banyak perkara yang apabila kita belajar hadis, belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ikut, kita follow dengan harapan kita nak mendapat pahala kerana mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dapat pahala. Jadi sebab itu jangan jangan terlalu sombong, jangan terlalu belagak nak buat benda yang besar-besar. Buat benda yang kecil-kecil je. Buat benda yang kecil-kecil dulu sebelum kita dapat mampu untuk laksanakan benda yang yang besar-besar ha? ha, benda besar pun kita buatlah juga ha, benda besar pun kita bincanglah juga benda kecil-kecil ini jangan terlepas bincang juga sebab kadang-kadang ada juga orang mahu dia tak apa dia ni bincang benda kecil-kecil benda remeh-remeh eh benda remeh-remeh ni kalau kita betul-betul bincang dengan cara yang baik kita dapat pahala banyak tau ha, jangan sekali-kali sombong dan ha, jangan sekali-kali sombong kita laksanakan yang mana yang kita yang kita mampu. Okey. Kemudian hadis berikutnya, hadis nombor 229. <coughs> Kata Al Imam Al-Bukhari rahimahullah hadatsana Musa qala hadatsana Wahib an Suhail an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anin an-nabi sallallahu alaihi wasallam Marra rajulun muslimun bishaukin fit tariq. Faqala la umitanna hadha shauk. Fala yadurru rajulan muslima faghufiralah. Hadis ini juga merupakan hadis yang sahih. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah meriwayatkan hadis ini dalam sahihnya. Imam Muslim juga meriwayatkan hadis ini dalam sahihnya. Okey, apa maksud hadis ini? kata al bukhari Musa telah menceritakan kepada kami dia berkata uhayth telah menceritakan kepada kami daripada suhail daripada ayahnya daripada abi hurairah radhiyallahu anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda marra rajulun muslimun bi syaukin fit tariq satu orang lelaki Muslim melalui ataupun terjumpa dengan duri di jalan. Dia tengok kat jalan, dia nampak duri. فَقَالَ لَا أُمِيطَنَا هَذَا الشَّوْتِ dia kata, aku akan buang duri ini daripada jalan. Aku akan ambil, akan buang. La yaduru rajulan muslimah. Supaya dia tidak memudaratkan lelaki muslim. Fahufiralah maka dia diampunkan oleh Allah azza wajalla. Okey. Hadis ni nak bagi tahu kat kita apa dia? Pertama jangan pandang ringan amalan-amalan yang ringan. Yang ni saya dah hurai panjang Tu betul. Yang kedua, dalam riwayat ni ini penting kita baca riwayat eh. Kita baca pelbagai riwayat. Tadi disebut adza. Kotoran, benda yang mengganggu, benda yang menyakiti. Buang daripada jalan. Kali ni, riwayat ni menyebut asyuk. Sorry, asyuk. Iaitu duri. Maka dalam riwayat ni, disebut contoh perkara yang boleh mengganggu orang di jalan. Boleh menyakiti orang di jalan. Iaitu duri. Jadi, disebut contoh. Dan yang ketiga, hadis ni, Menyebutkan tentang Sikap seorang Muslim Bila buang duri dari jalan Dia nampak duri tu Apa niat dia? Niat dia bukan kerana lain Semata-mata kerana nak menghilangkan Mudarat daripada orang lain Terutamanya Orang Islam yang lain Nak tunjukkan Dalam Agama ini Persaudaraan Islam itu bukan hanya sekadar persaudaraan yang melibatkan ibadah saja bukan kata ibadah saja buat sama tapi dalam urusan seharian juga orang Islam ni dia kasih kepada orang Islam yang lain sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi orang muslim yang sebenar-benar muslim itu ialah orang Islam lain rasa selamat dengan lidah dia dan dan juga dengan tangan dia. Maksudnya dia nampak duri dekat jalan, dia nampak dah, dia tak biarkan. Dia ambil, dia pergi buang di tempat yang selamat. Kerana apa dia buang? Dia kata kalau aku tinggal kat sini, takut ada orang tak nampak. Duri ni boleh bahayakan orang Islam yang lain. Orang Islam kat sini, lip lah. Kerana zaman tu yang ramainya orang Islam kalau dia buang tu kerana alasan umum. Dia kata kalau aku biar kat sini sekarang ada orang lalu. Kan mungkin orang Islam ke orang bukan Islam lalu bahaya untuk dia. Dia buang juga tetap dapat pahala. Ini satu ingatan kepada orang-orang yang suka letak benda yang berbahaya di jalan. Tak tahulah betul ke tidak tapi benda ni dah tersebar dalam masyarakat. Jadi kalau ada ambil jadi nasihat. Kalau tak ada, jadikan ia sebagai pengajaran supaya kita tak buat. Iaitu suka baling benda-benda yang boleh memecahkan tayar. Sebab dia bisnes dia, bisnes tiup di tepi-tepi jalan. Takut-takut, termasuk dalam benda ni. Bahaya. Saya dengar ada ada orang yang sebut, tapi mudah-mudahan cerita ni tak betul. lah, ya? Kan? Kerana Nabi SAW tak benarkan kita buang apa-apa yang membahayakan di jalan. Tak boleh ganggu jalan orang pun. Kerana jalan ni hak awam. Bukan hak kita. Ya? Okey. Dan setiap daripada amalan yang memberikan pahala kepada seseorang, amalan itu menjadi penyebab orang tu dapat pahala. Amalan yang sama juga. Ya? Amalan yang sama juga dapat mencuci dosa-dosa kecil dia dapatlah cuci dosa-dosa kecil dia. Kerana Allah Subhanahu wa taala ini Maha Maha pengampun dan Maha pemurah, Maha pengampun dan Maha pemurah. Okey. Okey, kemudian kita pergi kepada hadis yang berikutnya hadis nombor 230. Kata Imam Al Bukhari rahimahullah, haddatsana Musa qala haddatsana Mahdi an Wasil an Yahya ibni Uqail an Yahya bin Ya'mar an Abi al-Aswad ad-Dailami an Abi Dar قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها فوجدت في محاسن أعمالها أن الأذى يماط عن الطريق ووجدت في مساوي أعمالها أن في المسجد لا تدفن hadis ni hadis yang sahih Imam Muslim juga meriwayatkan hadis ni dalam sahih dia okey apa maksud hadis ni Al Imam Al Bukhari berkata Musa telah menceritakan kepada kami dia berkata Mahdi telah menceritakan kepada kami daripada Wasil daripada Yahya ibni Uqail daripada Yahya bin Ya'mar daripada Abil Aswad Ad-Dailami daripada Abi Dar kata Abu Dharr qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda uridat alayya a'mal ummati satu ketika dibentangkan kepadaku amalan-amalan umatku Allah azza wa jalla yang bentangkan kepada nabi amalan-amalan umat nabi hasanuha wa sayi'uha yang baik dan yang tak baik. Amalan umat Nabi yang baik pun dibentangkan oleh Allah kepada Nabi. Amalan umat Nabi yang buruk pun dibentangkan kepada Nabi oleh Allah Azza wa Jal. Apa kata Nabi lepas dibentangkan tu? فَوَجَدْتُ فِي مَحَاسِنِ أَعْمَالِهَا أَنَّ الْأَذَى يُمَاتُ عَنِ الطَّرِيقِ Dan aku dapati di antara, dan aku dapati Dalam banyak-banyak amalan baik Yang umat aku duk buat ni Ialah Kotoran Benda-benda bahaya Benda-benda yang menyakiti orang Dibuang daripada jalan Maksud Nabi kata Ini diantara amal baik Yang umat aku duk buat Buang Benda yang berbahaya Benda yang menyakiti Orang-orang Nak lalu kat jalan Pengguna jalan raya lah Ya yeah? wa wajadtu fi masawi'i a'maliha dan aku dapati dalam amalan-amalan buruk umat aku an-nukha'atu fil masjid la tudfa kahak yang dilontarkan di dalam masjid dan tidak ditanam maksudnya Nabi SAW ada sebut dua benda yang pertama pahala yang senang orang buat yang biasa orang buat Buang kotoran Daripada jalan Dan buang benda bahaya Yang menyakiti orang Daripada jalan Ini benda baik Yang Nabi nampak Umat duk buat Bahkan Tak susah pun benda ni Senang je Kan Dan Amalan jahat Amalan buruk Yang orang mungkin tak perasan Ialah Kehak Dalam masjid Tak ditanam Kenapa dalam masjid? Zaman dulu Masjid Nabi SAW ni Lantai dia pasir ya? Jadi Jadi Arab ni mungkin dia zaman tu dia buang. Dia berkahak jadi dia buang. Di lantai dan dia tak tanam. Kerana cara zaman dulu nak hilangkan kotoran tu tanam lah. Kambuh dengan tanam. Kambuh dengan tanam. Jadi bila kita tak buang maka ia terdedah kepada kotoran. Jadi orang tak nampak mungkin tersujud atas kahak. Jadi kotorlah dahi orang. Ataupun tersujud di atas tangan Kan maksudnya orang nak sujud tangan tu terkena ke hak orang lain. Jadi benda tu tak bagus. Termasuk dalam bab ni juga ialah benda-benda yang kotor jangan kita kotor kotorkan masjid tak boleh. Maka sebab itu Syekh pengarang kitab Rasul Barat ni disebut dia kata di antara uh, fiqhul hadis. Faedah yang boleh kita ambil daripada hadis ni ialah itla'ullah ya az uh, azza wa jalla uh, itla'ullah subhanahu wa ta'ala rasulahu ala a'malil ummah Allah Ta'ala berkuasa dalam menunjukkan amalan umat kepada Nabi SAW. Kerana Allah Ta'ala tu maha berkuasa. Seperti mana Allah berkuasa untuk menunjukkan kepada Nabi SAW tentang syurga dan neraka. Begitu juga Allah Azza wa Jalla berkuasa menunjukkan kepada kami amalan-amalan umat dia. Jadi jangan terkejutlah. Sebab kalau kita baru saja berbicara, berkuliah berkenaan dengan Israq dan Mi'raj kan. Jadi bila kita bincang tentang Israq dan Mi'raj antara riwayat ada menyebutkan ketika mana Nabi SAW nak membuktikan kepada orang-orang yang tak percaya dengan Nabi tentang Israq dan Mi'raj Nabi cerita aku pergi ke Baitul Maqdis. Aku pergi ke Baitul Maqdis. Jadi bila pergi ke Baitul Maqdis orang kalau itu di antara hikmah lah. Hikmah yang uh, di apa hikmah yang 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 terangkum di dalam peristiwa Allah taala itu hakim maha bijaksana Allah taala jadikan ya Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi ni singgah kat Baitul Maqdis dulu tak terus singgah di Sidatun Muntaha saja kerana orang tak pernah sampai Sidatun Muntaha tak ada siapa manusia pernah sampai di zaman Nabi tu jadi dia orang nak verify tak boleh kalau oh, dia orang kata betul ke betul Cerita Syedatul Muttaha macam mana? Mana ada orang boleh verify Orang tak pernah sampai Tapi bila sampai di Baitul Maqdis Nabi kata aku sampai Baitul Maqdis dulu Sebelum sampai Syedatul Muttaha Orang kata Kalau betul yang sampai Siratul, Baitul Maqdis Kau cerita wahai Muhammad Berapa tiang dia Macam mana binaan bangunan dia Nabi SAW tak ingat sebenarnya Tapi Allah SWT ta angkat Jelmakan kepada Nabi SAW Baitul Maqdis Sehingga Nabi boleh cerita Dan orang verify Oh betul lah, dia pernah sampai Kerana ada di kalangan kita ni yang pernah sampai dia kata betul sifat sifat tu. Kan? Jadi Allah Taala tu maha ber maha berkuasa pada setiap sesuatu dia boleh buat. Dan hadis ni juga nak bagi tahu kat kita amalan kita ni amalan kita yang kita tak tunjuk kat orang, orang orang tak tahu. Melainkan hanya Allah. Allah tahu. Macam mana Nabi boleh tahu? Allah bagi tahu kat Nabi. Allah bagi tahu kat Nabi sebab tak ada siapa yang mengetahui benda gaib melainkan hanyalah Allah. Manusia makhluk tak tahu benda gaib ni. Sehingga Nabi pun Nabi tak tahu benda gaib melainkan apa yang Allah Taala bagi tahu kat dia saja. Kalau Nabi tahu benda gaib, taklah Nabi sallallahu alaihi wasallam bermasam muka berpaling daripada Ibn Ummi Maktum sehingga turun ayat Quran tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau betul Nabi tahu benda gaib, tak adalah Nabi akan tewas di perang Uhud. Kalau Nabi tahu benda gaib, sebab Nabi tak tahu. Nabi tahu hanya sekadar yang Allah Ta'ala bagi tahu kat dia sahaja. Sebab ada orang pernah tanya saya benda ni. Jadi, saya sebutlah. Dia tak, dia tak berhati Dia kata, Nabi tahu benda gaib. Saya kata, kalau Nabi tahu benda gaib, macam mana kita nak sebut berkenaan dengan kekalahan di Uhud? Adakah Nabi sengaja nak korbankan 70 orang sahabat yang gugur di Uhud? Atau bagaimana? Nabi tahu bila Allah Ta'ala bagi tahu. Kalau Allah Ta'ala tak bagi tahu, Nabi tak tahu. Jadi sebab itu, kita kena bezakan dua benda. Okey. Yang kedua, al-hasu ala fi'li ma yanfa'un nas wal bu'di ala kulli ma yadurruhum. Yang kedua, galakkan untuk melaksanakan apa yang bermanfaat bagi manusia dan menjauhkan diri daripada perkara yang memudaratkan mereka. Maksudnya hadis ini boleh difahami dengan benda yang lebih luas apa saja yang memberi manfaat kepada manusia dan benda tu tidak menyanggahi agama maka dibenarkan untuk kita laksanakan bahkan bukan kata dibenarkan boleh kita kata digalakkan untuk kita laksanakan selagi mana ia memberi manfaat selagi mana ia memberi manfaat syarak tidak melarang maka tak ada masalah ya okey baik Kita pergi kepada faedah yang berikutnya seperti mana yang disebutkan dalam kitab Rasul Barak ni dia kata wujub ihtiramil masajid wa tanzihiha 'anil qadurat kan nukhah ah wan nakhamah wal baw iaitu wajib kita menghormati masjid hmm. wajib kita menghormati masjid dan kita wajib membersihkan masjid ni daripada perkara yang kotor seperti hingus, kahar dan juga air kencing. Maka sebab itu ketika mana orang badui yang kencing dalam masjid tu sahabat marah. Sahabat marah sehingga Nabi SAW kata da'u biarkan dia. Tapi Nabi tetaplah bagi tahu kepada para sahabat wa ahriqu alaihi sajlamin min tuanglah di atas bekas air kencing dia tu satu bekas air sehingga air kencing tu menyerap ke dalam tanah. Kenapa sahabat marah? Kerana air kencing tu najis. Kenapa sahabat badui tu kencing dia tak tahu. Dia tak belajar adab. Sehingga bila dia buat benda tu baru dia tahu. Okey. Okey. <tuh> Yang keempat, Al-Haddu ala izalatil adha minat ini yang kita bincang tadi lah. Iaitu seruan Nabi SAW, galakkan Nabi SAW supaya kita buang apa saja kotoran, benda yang menyakitkan, benda yang berbahaya daripada jalan. Okey. Kita pergi kepada bab yang baru iaitu bab 117. 117. Bab Qawlul Ma'ruf. Bab pada membicarakan berkenaan dengan kata-kata yang baik. Saya dah hurai sebelum ni maksud ma'ruf. Iaitu perkara yang syarak kenalkan kepada kita ia benda baik. Saya dah sebut dah sebelum ni. Akal kita ni terhad. Tak semestinya akal kita fikir baik, maka syarak kata baik. Jadi, apabila syarak memperkenalkan sesuatu amalan itu baik, maka ia dipanggil ma'ruf. Kenapa ma'ruf? Ma'ruf kerana syarak telah memperkenalkan kebaikannya pada kita. Ataupun fitrah kenal benda tu baik. Kerana fitrah dalam jiwa kita ni, Allah Ta'ala dah bekalkan untuk mengenali benda yang baik. Ha, cuma mungkin orang rosak fitrah apabila dia jauh daripada hidayah. Okey, kita bertengok apa hadis yang ada dalam bab ni. Sebab sebelum ni, kita dah bahas dah berkenaan dengan inna kulla ma'rufin sadaqah. Bab setiap perkara yang makruf itu dianggap sebagai sedekah. Mungkin ada orang yang beranggapan perkara yang makruf ini, perkara yang baik yang dianggap sebagai sedekah ni hanya melibatkan perbuatan saja. Maka sebab itu Imam Bukhari, sebab itulah agaknya Imam Bukhari letakkan satu lagi bab iaitu qaulul qaulul ma'ruf, bab perkataan baik. Okey, tengok. Kata Al-Imamul Bukhari pada hadis 231. حدثنا Bishr بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال Abdul عبد الجبار ابن العباس الهمداني عن عدي بن ثابت An عبد الله ابن يزيد الخطمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف maksudnya Al Imam Al Bukhari berkata Bishr bin Muhammad telah menyampaikan kepada kami dia berkata Abdullah telah mengkhabarkan kepada kami. Dia berkata Abdul Jabbar bin Al-Abbas Al-Hamdani telah mengkhabarkan kepada kami daripada Adi bin Thabit, daripada Abdullah bin Yazid Al-Khatmi yang mana dia menyebutkan Rasulullah SAW menyebutkan kullu ma'rufin sadaqah. Setiap perkara yang baik itu dianggap sedekah. Bila disebut setiap perkara baik, maka ia merangkumi semua benda baik Iaitulah perbuatan dan juga perkataan Bahkan termasuk juga niat yang baik Kerana niat yang baik Juga memberikan pahala Walaupun kita tak mampu Ataupun tidak dapat laksanakan Ataupun kita tak jadi buat Katalah malam ni kita niat eh, Esok ni saya nak puasa Esok ni saya nak puasa Tiba-tiba tak jadi Nak puasa sunat Tiba-tiba tak jadi Pahala dapatlah tapi dapat satu lah. Ah, dapat satu. Kenapa apa? Dapat dapat pahala. Kerana niat yang baik itu syarat suka. Syarat suka niat baik. Syarat sangat-sangat suka orang yang berniat baik. Kerana niat baik ini akan mengambil tempat dalam jiwa manusia sehingga dia tidak ada tempat ataupun tidak berkesempatan untuk mengisi niat jahat dalam jiwa dia sebab tu ada satu riwayat walaupun riwayat tu sebenarnya doa lah. Tapi disebut dalam kitab-kitab membahaskan tentang hadis-hadis yang berkenaan dengan niat ni. Niyatul mu'min khairum min amalih. Niat orang mukmin ni lebih baik daripada amal. niat orang mukmin ni banyak benda dia rancang nak buat benda baik, nak buat itu, nak buat ni, tapi tak semua dia mampu buat. Tak semua dia sanggup buat. Tapi niat dia tu telah pun memberikan pahala untuk dia. Okey. Kemudian kita pergi kepada حديث اليكه حديث رقم 232 قال الامام البخاري رحمه الله حدثنا سعيد ابن سليمان قال حدثنا مبارك عن ثابت عَنْ انس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا أُتِيَ بشيء يقول اذهب به الى فلانه فانها كانت sadiqata khadijah izhabu bihi ila baiti fulana fa innaha kanat tuhibbu khadijah hadis ni hadis nombor 232 sanad dia ha ya? sanad dia yang ni dhaif lah kerana perawi nama mubarak bin fadalah ni perawi yang uh, mudallis macam mana kita nak cerita mudallis ni mudallis ni dia dia suka sembunyikan guru dia yang daif. Lepas tu dia dia terus skip pada guru kepada guru lepas tu dia letak tengah-tengah tu perkataan an daripada. Para ulama hadis dia boleh detect benda ni dan siapa yang buat benda ni mereka akan uh, berjaga-jaga dan berhati-hati bila nak menerima riwayat yang disebut an, an -anah. an, an. Sehingga jumpa mana-mana riwayat yang sama dalam jalur lain dia menyebut saya dengar baru mereka tim nak memastikan tidak ada perawi yang disembunyikan ha, begitu hebatnya ilmu hadis ni begitu teliti dan begitu detail ya baik dan uh, riwayat ni walaupun daif kerana ada perawi mudallis dalam sanad dia yang dia tak yang, yang dia tak nyatakan itu fadalah ah, mubarak ni dia tak nyatakan dia dengar daripada sabit tetapi di sana ada hadis yang menyokong riwayat ini, maka riwayat ini terangkat menjadi hasan liwayri. Okey. Kata Imam Bukhari, Said ibnu Sulaiman telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata Mu'barak telah menyampaikan kepada kami daripada Sabit, daripada Anas. Anas kata Nabi saw. Apabila didatangi dengan sesuatu. Apa datang dengan sesuatu tu? Bila Nabi ni ada sesuatu benda yang istimewa pemberian orang pada Nabi. Bila Nabi dapat hadiah ke, dapat sesuatu rezeki ke, dapat benda yang menarik lah. Nabi kata, Ya kul bihi ila fulana. Nabi kata, bawa benda ni pergi ke fulana. Kerana dia ni dulu kawan Khadijah. Izhabu bihi baiti fulana. Pergi bawa rumah fulana. Kerana dia dulu fa innaha kanat tuhibbu Khadijah. Kerana dia ni dulu suka pada Khadijah. Okey. Pertama, hadis ni nak bagi tahu kat kita tentang keistimewaan Khadijah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni memang sayang kat Khadijah. Bahkan ketika mana Nabi SAW bersama dengan Khadijah, Nabi tidak menikah pun boleh. Bila Khadijah wafat, barulah Nabi menikah dengan Saudah dan juga Aisyah. Walaupun Khadijah dah wafat, Nabi tetap menyebut-nyebut nama Khadijah. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha ada rasa cemburu. Seperti mana kata Aisyah dalam riwayat Al-Imamul Bukhari, "Ma ghirtu 'ala imra'atin ma ghirtu 'ala Khadijah." Aku tidak cemburu, aku tak pernah cemburu pada mana-mana perempuan seperti mana aku cemburu pada Khadijah. Kenapa cemburu pada Khadijah? Sebab Nabi SAW sayang kat dia. Nabi sentiasa menyebut nama dia. Sehingga halah ni saudara ganding Khadijah bila dia bagi salam waktu tu Khadijah dah wafat. Nabi tengah salam. Nabi terasa bila halah bagi salam Nabi terasa seolah-olah macam Khadijah yang datang. Sehingga Aisyah adalah rasa sedikit cemburu. Sehingga Aisyah kata kepada Nabi SAW, alaihi wasallam, apa lagi yang kau nak ingat kepada orang tua Quraisy itu yang mana gigi pun dah gugur yang telah pun meninggal dunia? laqad abadalakallahu ma huwa minha sedangkan Allah telah menggantikan engkau dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya iaitu Aisyah lah kerana Aisyah muda Aisyah anak dara cantik dan sebagainya Nabi kata apa tak ada gantinya Allah Taala tak ganti dengan yang lebih baik tak ada tak ada Nabi kata laqad amanat bi hina kafaraniyan nas wa saddaqatni Hina kadzban ya nas wa wasatni bi maliha hina harama ni ya nas wa razaqani Allahu minha al walad hina haramani aulada ni sa'u kama Nabi mengatakan tak tak ada galang ganti Khadijah ni sebab dia beriman denganku ketika mana orang lain tak percaya dengan uh, orang lain tak beriman orang lain kufur denganku dia beriman Ketika mana orang lain kufur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak mau ikut Nabi. Dia ikut Nabi. Ketika mana orang lain kata Nabi bohong, orang lain tak benarkan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia percaya. Dia percaya kata-kata Nabi. Wa bimaliha dan dia bantu aku dengan hartanya. Ketika mana orang lain semua tahan harta tak bagi kat aku nabi kata. Dan Allah Azza wa Jalla berikan aku daripada dia ni keturunan. Allah Taala bagi kat aku zuriat, bagi anak daripada dia ni. Ketika mana Allah Taala tak bagi pada aku anak daripada isteri-isteri yang lain. Itu nabi sebut pada Aisyah lah, ya. Eh? Jadi Khadijah ni keistimewaan dia ada. Maka sebab itu bila nabi dapat apa-apa, terima apa-apa Nabi akan teringat kawan-kawan Khadijah dulu. Kalau kita tengok tajuk ni, tajuk ni berkenaan dengan kata-kata yang baik, kata-kata ma'ruf. Di mana kata-kata ma'ruf ni? Kita kena perhati tengok. So Imam Bukhari ni, dia tak syarah. Dia letak tajuk bab, lepas tu dia letak hadis. Kadang-kadang kita tengok tak begitu ada kaitan. Kadang-kadang kita tengok, eh, apa kaitan bab ni dengan hadis ni? Tak nampak. Maka sebab itu para ulama ada yang menulis tentang tarajim Bukhari. Keistimewaan. Tajuk-tajuk bab dalam sahih Bukhari. Itu sahih Bukhari lah. Dalam adab Mufrad ni pun saya nampak ada trend tu. Ada trend tu. Saya tengok eh. Kok mana yang kata-kata-kata baik ni? Mungkin kata-kata baik itu ialah Nabi SAW minta tolong pada orang untuk hantar hadiah kepada kawan-kawan Khadijah. Maksudnya, kalau kita tak mampu nak buat satu benda baik dengan diri kita, paling tidak kita boleh gunakan lidah kita untuk kita wakilkan orang lain buat bagi pihak kita. Termasuk juga kalau kita tak mampu nak buat satu benda tu, paling tidak kita boleh gunakan lidah kita ni untuk kempen orang lain untuk bantu. Contoh, contoh. Satu orang dia glamour. Katalah media sosial dia ramai pengikut. Follower dia ramai. Dia bukan jutawan pun. Tapi orang minta tolong dia. Boleh tak kita kempen untuk bantu Palestin? Dia kata boleh. Maka dia, dia guna. Dia guna kedudukan dia tu. Guna suara dia tu. Guna pengaruh yang dia ada. Untuk sebut benda. Jomlah kita bantu Palestin. Dia tak bantu banyak pun sebab dia duit tak ada kan dia bantu banyak sebab dia tak boleh bantu banyak sebab dia, dia kata, tapi dia guna lidah dia untuk ajak orang lain. Itu juga termasuk dalam kebaikan. Mungkin satu orang dia ada duit tapi dia tak sempat nak pergi hantar sumbangan dia kata saya sibuklah saya ada meeting. Tak bermakna dia tak boleh wakilkan orang lain guna lidah. Bagi dia kata ni ada duit tolong bagi pada orang miskin tu hujung kampung tu nampak susah sangat. Tolong bagi. Juga boleh. Maka jangan halang perkara baik hanya semata-mata kita tak boleh buat sendiri. Sama ada kita kempen orang lain dengan lidah kita, dengan kemampuan bercakap kita, ataupun kita wakilkan orang bila kita tak mampu buat sendiri. Itu kebarangkalian yang pertama. Lah. Kebarangkalian yang kedua, ialah bila Nabi SAW peruntukkan hadiah untuk kawan-kawan Khadijah. Saya terbayang Khadijah ini adalah manusia yang istimewa. Bahkan kenapa Khadijah ni istimewa? Selain daripada Khadijah ini membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hartanya, Khadijah juga memberi semangat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kata-katanya. Khadijah juga memberikan kesetiaan kepada Nabi SAW alaihi wasallam juga dengan kata-kata. Sebab itu ketika mana Nabi SAW alaihi wasallam turun daripada gua Hira dalam keadaan ketakutan. Nabi bertemu dengan Jibril. Nabi dipeluk oleh Jibril. Nabi tak tahu itu Jibril. Maka Khadijah pun tenangkan Nabi SAW. alaihi wasallam ketika mana Nabi kata zammiluni zammiluni selimutkan saya selimutkan saya. Fazammaluhu hatta zahaba anhu ar Khadijah dan orang dalam rumah tu selimutkan Nabi sehingga ketakutan tu hilang pada diri Nabi. Sehingga apabila Nabi tenang, Nabi cerita kepada Khadijah apa yang berlaku di Gua Hira. Nabi sebut kepada Khadijah. Lepas dia ceritakan itu, Nabi kata, Laqad khashitu ala nafsi. Aku takut dengan diri aku ni. Macam-macam tafsiran lah yang disebutkan oleh Ibn Hajar. Ibn Hajar menukilkan pelbagai tafsiran ulama. Kenapa Nabi takut? Ada yang kata Nabi takut dia ditimpa mati. Ada yang kata Nabi takut dia ditimpa penyakit. Ada yang kata Nabi takut kerana bimbang dia ditimpa penyakit gila dan sebagainya. Macam-macam tafsiran. Tapi Nabi takut. Menunjukkan Nabi itu manusia. Lah. Apa Khadijah buat? Khadijah kata, Kalla la yuqzikallahu abada. Tidak, sekali-kali tidak. Allah sekali-kali tidak akan mengabaikan, mensia-siakan kamu, wahai Rasulullah, wahai suami. Wa inna kalata silur rahim. Kerana engkau sentiasa menghubungkan hubungan silaturahim. Wa tahmilul kal. Engkau sentiasa menanggung bebanan. Wa taksibul ma'adum. Engkau sentiasa beri benda yang orang lain tak boleh beri. Wa taqrid Engkau sentiasa memuliakan tetamu. Wa tu'inu ala nawa'i bilhaqq. Dan kau sentiasa bantu benda-benda yang dinamakan kebenaran. Perkataan Khadijah menjadikan Nabi SAW sedikit lega dan tenang. Takkan Allah Ta'ala nak sisihkan dia? Dia tak pernah buat benda jahat kot. Pasal apa Allah Ta'ala nak murka kat dia? Dia berakhlak baik. Itu yang diceritakan salah satu daripada sirah yang diceritakan oleh ulama-ulama hadis melalui riwayat bagaimana sumbangan Khadijah dengan perkataannya maka perkataan yang baik yang diucapkan oleh Khadijah ini menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh melupakannya. Bukan kata perkataan baik ini dikenang orang ketika mana kita hidup. Bahkan perkataan baik ini akan dikenang orang walaupun selepas kita tak ada. Bukan hanya orang kenang kita kerana perkataan baik itu orang juga akan kenang orang-orang yang baik dengan kita. Oh, dia ni baik dengan Khadijah. Bagi dia hadiah. Bagi dia pemberian ni. Khadijah, orang oh, baik. Perkataan dia perkataan yang baik. Maka sebab itu Nabi SAW mengikat perkataan baik ini dengan keimanan. Man kana yu'minu billahi wa man kana yu'minu billahi wa sorry Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka berkata baiklah ataupun diam. Pertama, Nabi ikat perkataan baik dengan keimanan kepada Allah dan hari akhir. Kerana perkataan baik yang kita ucapkan, ada kalanya kita tak dapat apa-apa habuan dunia pun. Perkataan baik yang kita ucapkan, kadang-kadang kita tak dapat apa-apa habuan. Tak dapat apa-apa keuntungan. Perkataan baik yang kita sebut, kadang-kadang kita berdepan dengan cabaran dan dugaan. Perkataan baik yang kita sebut, kadang-kadang kita dihina dan dicaci. Ini yang berlaku kepada pendakwah-pendakwah sepanjang zaman. Nabi tak pernah sebut perkataan yang tak baik. Nabi sebut perkataan yang baik-baik. Tapi Nabi dimusuhi. Maka perkataan baik yang kita sebut kadang-kadang tidak disambut dengan dengan kebaikan. Kadang-kadang disambut dengan makian, cak maki hamun, caci maki. Kerana perkataan baik itu bukan semua perkataan yang manusia selesa dengar. Perkataan yang baik, perkataan yang benar. Perkataan yang benar tak semestinya orang suka. Kerana perkataan yang benar itu ada kalanya. Terpaksa menegur kesalahan orang. Terpaksa melakukan kerja nahi mungkar maka pada ketika itu kita berhadapan dengan risiko kalau kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat, sebut perkata baik, perkataan baik dan ada kalanya perkataan baik itu disebut dalam keadaan yang sangat sukar, ketika mana kita dihina ketika mana kita difitnah waktu itu memang, kalau kita keluarkan perkataan makian sedap pada nafsu, tetapi salah pada agama, agama suruh menyebut perkataan baik, kalau kita tak mampu nak menyebutkan perkataan baik sewaktu kita sedang marah tak mampu menyebut perkataan baik sewaktu kita difitnah, diamlah Nabi kita. Tunggu waktu kamu boleh sebut perkataan yang baik. Jadi perkataan yang baik ini merupakan perkara ma'ruf. Ha, merupakan perkara yang yang sangat-sangat baik. Ada juga yang kata, berkemungkinan perkataan-perkataan baik ini diucapkan oleh kawan-kawan Khadijah kepada Khadijah. Sehingga mereka itu dikenang oleh Nabi SAW walaupun selepas Khadijah wafat dan Nabi berikan kebaikan berikan penghormatan kepada orang yang pernah menyebutkan perkataan-perkataan yang baik ini baik hadis yang terakhir insyaallah untuk malam ni hadis nombor 233 al-imamul bukhari mengatakan haddatsana muhammad ibnu kasir qala akhbarana sufyan an abi malik al-ashja'i an Rib'i an hudzaifah qala qala nabiyukum sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqah yang bermaksud Imam Bukhari berkata, Muhammad bin Kathir telah menyampaikan kepada kami, dia berkata, Sufyan telah mengkhabarkan kepada kami daripada Abu Malik al-Ashja'i, daripada Ribai daripada Huzaifah, dia mengatakan, Qala Nabiukum sallallahu alaihi wasallam, Nabi kamu telah bersabda, setiap daripada perkara baik itu sedekah. So, apa kaitan dengan perkataan baik? Pertama, bila disebut kullu ma'ruf, semua benda baik maka termasuklah perkataan perbuatan dan niat dan juga di sini ada perkataan Huzaifah yang baik Itu, qala nabiyukum nabi kamu semua berkata maka Huzaifah telah menggunakan perkataan yang menunjukkan dia beradab dia tak kata Muhammad berkata dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wallahu taala a'lamu bis saya berhenti di sini dulu mudah-mudahan ada manfaat untuk diri kita bersama sekejap saya save dulu takut-takut terlupa takut, Okey. <clears throat> Saya tengok soalan kalau-kalau ada eh. Ui, banyak soalan ni. Ustaz, benarkah wanita muslimah tidak boleh memotong rambut dengan wanita bukan Islam? Dan benarkah jika wanita Islam dapat satu bilik asrama dengan wanita bukan Islam, dia wajib kena minta tukar bilik kerana nak menjaga aurat? Okey. Dalam isu ni, ulama' berbeza pendapat. Pertama, potong potong apa potong rambut ni boleh ke tak boleh dia bergantung kepada adakah rambut perempuan Islam itu aurat di hadapan perempuan yang bukan Islam di sini ada dua pandangan pandangan majoriti ulama mereka mengatakan bahawasanya aurat perempuan muslimah di hadapan perempuan bukan muslimah sama seperti mana aurat muslimah di hadapan lelaki yang bukan mahram ya baik itu pendapat majoriti ulama. Kerana apa? Kerana mereka di antara alasan mereka ialah bimbang perempuan yang bukan Islam ni akan menyebarkan sifat aurat muslimah ni kepada lelaki lain. Ya, kepada lelaki lain itu pandangan sebahagian ataupun kita boleh kata majoriti ulama. Tetapi di sana ada ya, ada pandangan yang kedua iaitu pandangan minoriti ulama mereka mengatakan Perempuan ini ibn Bas sebut, bekas mufti Arab Saudi dia pernah menyebutkan ketika ditanya berkenaan dengan isu ini dia kata, di sana ada pandangan yang kedua, pandangan minoriti yang mana mereka mengatakan uh, aurat perempuan Islam apabila berhadapan di, uh, di hadapan perempuan yang bukan Islam ni ialah uh, seperti mana uh, aurat dia bersama dengan uh, perempuan muslim juga iaitu pusat hingga ke lutut. Dia kata gitu. Okey, kenapa ada khilaf di kalangan para ulama ni? Kerana tidak ada nas yang jelas dalam masalah ni. Majoriti ulama dia menggunakan ayat Quran dan dia mengatakan nisa'ihin. Nisa'ihin tu kembali kepada yang yang dikecualikan boleh untuk di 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 apa? di tunjukkan perhiasan itu ataupun aurat itu Nisa'ihin Iaitu itu perempuan-perempuan muslim kita, kata. perempuan muslim bukan perempuan kafir. Okey. Manakala pandangan yang kedua kata tak, pandangan kata samalah perempuan tak kiralah agama dia apa pun. Ah pandangan itu kerana tidak ada beza. Ah kerana tidak ada tidak ada beza orang perempuan muslim dan perempuan bukan Islam. Okey. Wallahu alam kalau tanya pada pandangan saya lah, nak pergi potong rambut di kedai yang bukan Islam ni, bagi saya elakkan. Kerana apa? Kerana bukan saja masalah perempuan bukan Islam boleh tengok rambut orang Islam tu. Perempuan Islam tu. Tapi berkemungkinan tempat potong rambut tu pun tak dijaga. Mungkin lelaki boleh masuk, pekerja dia ke, anak dia yang dah balik boleh masuk. Jadi, elakkan untuk uh, duduk bersama ataupun pergi gunting rambut di tempat orang bukan Islam. Tapi kalau asrama, kalau boleh elakkan, elakkan. Ha, kalau tak boleh dielakkan, ya, boleh minta tukar pada pengurusan. Takut-takut dia cerita tentang rambut muslimah kepada orang yang bukan Islam. Ya, Allah Allah. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Saya nak tanya Harap Ustaz dapat bagi pencerahan Saya dulu beli rumah Buat loan konvensional Sebab dulu tak tahu hukum hakam Jadi sekarang saya nak tukar ke loan islamik Tak boleh sebab polisi syarikat tak benarkan Untuk convert kepada islamik loan Sekarang saya takut sebab banyak dengar Gambar riba Betul riba adalah dosa besar Yang sangat-sangat dahsyat dosanya Jadi nasihat saya um, Pergi ke bank di mana tuan buat loan itu bincang dengan pegawai dia untuk tukar kepada islamic insyaallah boleh ha, boleh sebenarnya mungkin company tu ha, dia tak bagi mungkin ada kepentingan ke apa tapi pergi jumpa bank tu insyaallah boleh ha, kerana setiap bank dekat Malaysia ni memang ada islamic ha, produk dia ya Salam Nak tanya berkenaan hadis doa anak saleh bila kita meninggal. Ada yang kata doa anak saleh, doa anak yang tak saleh tak diterima. Boleh Ustaz ulas benda ni tak terima kasih. Waalaikumsalam. Pertama, bila hadis sebut anak saleh, Nabi sebut berkenaan dengan amalan kita yang berterusan. Amalan kita yang berterusan walaupun lepas kita mati. Kesalihan anak adalah usaha kita. Kita yang jadikan anak tu saleh. Tapi adakah bermakna anak tak salih kalau dia berdoa langsung tak diterima? Kita tak pasti. Kerana apa? Kerana ada saja doa orang yang tak salih diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tambahan pula kalau dia dizalimi. Jadi, doa anak yang salih ini dia bukan satu pengkhususan tapi nak sebut usaha kita masih berterusan. Walaupun lepas kita mati kerana kesalahan anak tu atas usaha kita. Nah, tapi bila Nabi sebut benda tu, contohnya, anak salih yang mendoakan. Sebab Nabi sebut amalan kita terputus melainkan daripada tiga. Ilmu uh, sedekah jariah, wakaf, ilmu yang dimanfaatkan dan anak salih yang mendoakan. Tapi kalau orang lain yang doa bukan anak salih, dia doa untuk kita sampai. Cuma dia doa untuk kita tu bukanlah usaha kita. Kerana orang tu doa untuk kita, kerana dia sian kat kita. Tapi bukan usaha kita daripada hidup. Kerana usaha kita daripada hidup ialah anak kita tu kita didik sehingga menjadi salih. Jadi kalau anak tu, na'udzubillah, anak tu tak salih dan dia doa, Terpulang pada Allah. Kalau Allah Taala nak kabulkan do, Allah Taala boleh kabulkan. Assalamualaikum. Salam. Adakah hadis daif memang tak boleh nak diamalkan langsung? Tidak. Hadis sahih, uh, hadis sahih diamalkan. Hadis hasan diamalkan. Hadis daif diamalkan dengan syarat. Pertama, daif dia ringan. Bukan hadis mungkar, bukan hadis matru, bukan hadis palsu. Bukan hadis terlalu daif. Hadis daif ringan. Yang kedua, dalam fadhailul amal dan had, yang uh, syarat yang ketiga, kita tak sandarkan kepada Nabi waktu kita beramal tu, kita cuma beramal kerana berhati-hati. Kalau kita tengok dalam buku yang kita baca ni, Adab Mufra ni, ada beberapa riwayat yang da'if ni masuk ke Imam Bukhari, nak tunjuk hadis bak adab ni, ulama' longgar sikit. Selagi mana ia tak sampai kepada tahap, terlalu da'if. Wallahu'alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya, adakah kitab Fadilat Amal itu hadis dalamnya semuanya sahih? Ada riwayat-riwayat yang tidak sahih, yang da'i pun ada. Sebab itu kena hati-hati dan kena belajar berguru lah. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Saya nak tanya, alang-alang doktor disebut sebut pasal Aisyah. Saya nak tanya pandangan doktor berkenaan orang syiah yang memandang Aisyah sebagai seorang perempuan yang hina dan kurang ajar. Sejauh mana betulnya pandangan mereka dan kenapa berfikiran begitu? Terima kasih. Um, pertama, syiah ini adalah golongan yang sesat, golongan yang terkeluar daripada ahli sunnah dan ahli bid'ah. Ah. Kerana akidah mereka tidak dibina di atas nas yang sahih, melainkan hanya yang sama dengan kita lah. Kerana syiah ni ada akidah mereka yang sama dengan kita. Tapi yang mana yang berbeza tu, mereka berbina bukan di atas dalil yang sahih. Mereka tak suka kepada Aisyah kerana Aisyah ini ada berbeza pendapat dengan Ali terutama yang dalam perang jamat. Jadi mereka menghina Aisyah. Mereka menuduh Aisyah dengan tuduhan yang jahat, dengan tuduhan yang bukan-bukan. Jadi Aisyah ialah isteri Nabi SAW. Kalau Aisyah ni orang jahat, takkan Nabi nak jadikan dia isteri. Takkan Nabi nak puji Aisyah ini sehingga uh, Nabi SAW nak pegang dia sehingga Nabi sampai kepada dia syurga kerana semua umahatul Mukminin, semua isteri-isteri Nabi yang Nabi tak cerai kan akan bersama Nabi di syurga orang lain tak boleh nikah sebab tu umahatul Mukminin tak menikah lepas Nabi wafat sebab dia, dia adalah isteri Nabi dunia dan akhirat jadi takkanlah Nabi nak simpan isteri yang hina, yang jijik, yang jahat, yang khianat. Ini adalah satu yang tak logik. lah. Allah. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Boleh tak doktor terangkan jika kita tinggal salat, perlu kita ganti semula? Ini ada video saya, boleh tengok. Saya dah hurai panjang. Wallah. Suatu semayang semasa imam baca kunut ada makmum sambut dengan amin. Ada kebatasan semayang tidak, tidak tidak batal. Amin itu doa. Doa tidak membatalkan Ah, salat. Wallahu alam. Terima kasih banyak. Itu je yang boleh saya jawab pada malam ini. Banyak soalan. Terima kasih banyak pada semua. Terima kasih banyak pada Global Ehsan, pada Kak Jini, pada Dr. Azmi dan juga pada Ustaz Reza dan semua tim Global. Terima kasih banyak dan terima kasih banyak kepada semua yang hadir pada malam ini. Moga-moga Allah Taala berkati kita semua. Saya mohon maaf terkasar bahasa tersilap kata. Aku lu hadha hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi